Selamat pagi, salam sejahtera. Isu hangat pagi ini, akhirnya SPRM tahan pengarah urusan jurutera. Berita sepenuhnya, seorang pengarah urusan sebuah syarikat dan jurutera ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Johor kerana disyaki mengemukakan tuntutan palsu bernilai lebih RM250,000 bagi projek pembinaan jambatan sementara di Segamat malam tadi. Kedua-dua suspek lelaki yang masing-masing berusia 52 dan 41 tahun itu ditahan di pejabat SPRM Johor Bahru kira-kira jam 7 malam tadi selepas hadir memberikan keterangan bagi membantu siasatan. Difahamkan pada 2016 hingga 2020, kedua-dua suspek bersubahat dalam mengemukakan dan memperakukan tuntutan palsu kepada sebuah jabatan kerajaan di daerah Segamat bagi projek pembinaan jambatan sementara bernilai lebih RM4 juta, sedangkan kerja-kerja itu tidak dilaksanakan. Sementara itu, pengarah SPRM Johor Datuk Azmi alias ketika dihubungi mengesahkan penahanan terbabit dan berkata kes disiasat di bawah Seksyen 18 Akta SPRM 2009. Kedua-dua suspek akan dibawa ke Mahkamah Majistret Johor Bahru pagi ini bagi mendapatkan perintah permohonan reman, katanya. Sekian isu hangat pagi ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.